Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita pagi 30 Mac 2023 bersama saya Syairul Islam. Saudara, kejadian angin kencang dan hujan lebat yang melanda Perlis kira-kira jam 4.30 minit petang sehingga 10.50 minit malam menyebabkan 117 buah rumah rosak akibat bumbung diterbangkan angin, struktur rumah serta dihempap pokok yang tumbang. Kawasan yang terjejas teruk ialah sekitar Kangar dan Arau melibatkan 18 kawasan iaitu Kampung Baru, Taman Intan, Taman Datuk Setia, Repuh, Taman Kecur Indah, Kecur, Bekur, Temak, Panggas dan Tok Kuning. Selain itu, turut terjejas ialah Kampung Binjal, Kampung Bekur Mentalon, Kampung Cemumar, RPA Kangar, bersebelahan pejabat KPDN, Kampung Bekur Empiang, Kampung Longpoh, Sempering dan Tambung Tulang. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur, pihaknya telah turun ke lokasi sebaik sahaja dimaklumkan mengenai kejadian bagi mendapatkan anggaran sebenar kerosakan dan jumlah rumah terlibat. Bantuan bagi membaiki kediaman dan keperluan berkaitan akan disalurkan segera pihak MAIPS, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Pengurusan Masjid mengikut kariah mangsa terlibat selepas laporan polis dibuat oleh mangsa terlibat. Pihak MAIPS menyeru mangsa yang belum membuat laporan polis agar segera berbuat demikian serta memaklumkan kepada wakil MAIPS di kariah iaitu Amil atau Pengurusan Jawatan Kuasa Kariah Masjid bagi tindakan segera. Sementara itu, di Kedah, jalan atau laluan di dalam kawasan Universiti Utara Malaysia UUM terjejas berikutan dihalangi pokok tumbang akibat kejadian hujan lebat beserta angin kencang. Pegawai Pertahanan Awam daerah Kubang Pasu, Kapten Pertahanan Awam Muhammad Adenin Suhaimi berkata pokok yang tumbang turut menimpa kenderaan dan bumbung garaj kereta. Kejadian dilaporkan kira-kira pukul 5 petang menjejaskan kawasan seluas 1 hingga 2 kilometer. RPM mengambil tindakan segera membersihkan laluan yang terjejas sebaik menerima panggilan kecemasan MERS. Bagaimanapun, tiada pusat pemindahan sementara dibuka. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengesahkan sudah menerima surat peletakan jawatan Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Mat Ali. Jelas beliau, Datuk Seri Sulaiman telah menemuinya untuk menyerahkan surat tersebut di Parlimen. Saya ingin mengesahkan bahawa saya telah menerima surat peletakan jawatan. Bagaimanapun, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid tidak memaklumkan bila beliau akan menghadap Yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Rustam, mahupun jumlah nama individu yang akan dikemukakan dalam senarai berkenaan. Kertas pembentangan kabinet berhubung hala tuju sistem imigresen bersepadu nasional akan dibentangkan April ini. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, kementeriannya sedang dalam proses penyediaan kertas kabinet tersebut. Of course, sebagai menteri, saya perlu untuk mendapat satu gambaran yang tepat supaya berlaku adil pada semua projek ini. Nilainya 1.2 bilion dan kami sekarang dalam proses penyediaan kertas kabinet. Dan bulan April nanti saya kena bentangkan. Bukan pilihan saya, itu arahan oleh Jemaah Menteri kepada Kementerian Dalam Negeri. Jadi saya mesti laporkan apa yang berlaku. Beliau berkata demikian pada majlis sesi dialog bersama media di Putrajaya.
Baik, sementara itu Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail memaklumkan kerajaan tidak akan berkompromi atau tergesa-gesa memberi status kewarganegaraan kepada mana-mana pihak untuk mencapai sasaran petunjuk prestasi utama KPI menjelang hujung tahun ini. Kelulusan permohonan perlu melalui pegawai kanan kementerian dan bukan hanya melalui dirinya. Warga negara ni kan satu anugerah tertinggilah saya. Ya. Yeah. Bila kita bagi, negara ada tanggungjawab ke atas dia, dia juga ada tanggungjawab ke atas negara. Hampir saban minggu, saya akan duduk dengan pegawai sendiri, go through satu-satu nama dan bincang lagi. Sebab biasanya proses mereka menilai merit of the permohonan itu berlaku. Kolom sebelah kanan itu adalah keputusan menteri. Ya, keputusan menteri. Di bawah perkara 15 ke, 16 ke, 19 ke, 30 ke, sebagainya. Tambah beliau, sebanyak 5,600 permohonan telah dibuat keputusan sejak memegang jawatan menteri. KDN menyasar untuk menyelesaikan sekurang-kurangnya 10,000 permohonan bagi mendapatkan status kewarganegaraan pada tahun ini. Kementerian Komunikasi dan Digital berhasrat menarik lebih ramai anak muda terlibat ekonomi digital melalui platform Pusat Ekonomi Digital PEDI. Menterinya Fahmi Fazil berkata, PEDI perlu dilihat sebagai pemangkin ekonomi digital dan bukan semata-mata pusat internet komuniti. Saya lihat terutama di kalangan anak muda, potensi ekonomi digital ni very real dan memang sangat membantu. Ada yang sebelum mereka memahami cara nak menjual secara online menggunakan aplikasi seperti Shopee, TikTok dan sebagainya, pendapatan dia mungkin 600, tapi setelah mereka tahu caranya, ada yang berpendapatan 5,000 ke atas. Jadi potensi dia sangat tinggi. Sekarang saya teliti mungkin kita nak adjust sikit program yang ada, iaitu program pupuk, untuk mengambil kira beberapa penambahbaikan dan beberapa perkembangan dalam teknologi. Beliau melawat PEDI seberang terus di Alustar. Tolok hadir Ketua Setiausaha KKD Datuk Seri Muhammad Mentek dan Ketua Pengarah Penyiaran Suhaimi Sulaiman. Menu rahmah yang dijual di Bazar Ramadan memberi situasi menang-menang kepada peniaga dan pembeli. Di Bazar Ramadan Taman Dahlia misalnya, 40 kedai menjual pelbagai menu rahmah yang mendapat sambutan menggalakkan. Pelbagai menu rahmah dijual pada harga RM3 hingga RM5, antaranya popiah, cucur udang, kuih muih dan kebab. Rasanya macam membantu juga lah sebab ada gunungan yang bawa duit tak sampai RM10 dan kami kena nak beli apa kan. Jadi kalau ada RM5 tu mungkin dapat satu makanan dan satu air. Ini alhamdulillah sebab sebelum ni PKP kan, jadi kurang sambutan. Jadi lepas PKP ni kita kat sini buat menu rahmah. Jadi sambutan tu alhamdulillah semakin ramailah orang. Membantulah. Selalukan kalau kita beli kat bazar kan mahal kan. Jadi ada menu rahmah ni macam taklah membeban lah. Kita boleh beli hari-hari. Berbaloi lah bang. Sebab murah kan. Harga RM5. Okey lah, murah lah. Satu hari bang boleh belanja RM1. Saya satu hari belanja RM15. Saya beli martabak dengan ayam goreng. Alhamdulillah dengan inisiatif yang diberikan oleh kerajaan ini, jadi dapat membantu rakyat yang kurang berkemampuan. Jadi peluang yang ada ini kita bersyukur dan juga banyak menu-menu pilihan yang kita boleh pilih kat sini. Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia, Angkasa, menggerakkan 14,975 koperasi terlibat secara langsung dalam aktiviti pengeluaran makanan negara bagi mengurangkan kos import makanan negara. Presiden Angkasa, Datuk Seri Dr. Abu Fatah Abdullah berkata, Angkasa dengan hampir 8 juta ahli menjadi rakan kongsi kerajaan bagi menjamin bekalan mencukupi dengan harga yang stabil di pasaran. Angkasa secara berterusan meneroka serta mencari peluang untuk meningkatkan pengeluaran makanan negara.
So dalam konteks semasa, Angkasa bersama-sama dengan koperasi sedia untuk meneruskan usaha untuk membantu kerajaan mengurangkan kos hari hidup, di samping juga untuk memastikan supaya koperasi juga dapat terus memainkan peranan untuk pastikan jaminan mengurangkan beban import yang dijangka meningkat pada tahun meningkat sehingga 100 bilion pada tahun 2025. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Mesyuarat Agung Negeri Pahang Zon 2 2023 di Pejabat Jawatan Kuasa Perhubungan Angkasa Negeri Pahang 2 Temerloh. Seperti kita tahu, kita ada suatu rencana untuk membuat beberapa anjakan besar dalam Tibet. Apabila saya ada pertemuan dengan Khazanah, beberapa badan-badan kerajaan itu diminta ambil alih institusi Tibet yang ada. Kita ada lebih kurang 500 Tibet di seluruh negara dalam beberapa kategori. Kita belanja untuk satu tahun 6.7 bilion ringgit untuk latihan Tibet. Tetapi kita merasakan perlu swasta ambil alih. Maknanya meminta syarikat termasuk Petronas, Taikom, Tenaga semua ini ambil alih dan bagi latihan untuk memenuhi keperluan. Dan saya fikir ini cadangan yang munasabah dan boleh menghasilkan produk pelatih yang lebih berkualiti. Bersua kembali. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah berkenan berangkat merasmikan Masjid Al-Ikhwan Taman Bernam Baru di Tanjung Malim. Masjid Al-Ikhwan mempunyai kemudahan terkini seperti internet dan peralatan rakaman siaran langsung. Keberangkatan tiba baginda disambut Menteri Besar Datuk Seri Sarani Mohamad, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Ahmad Suaidi Abdul Rahim dan Mufti Perak Datuk Dr. Wan Zahidi Wanteh. Terdahulu, Sultan Nazrin berkenan menanam pokok sebagai simbolik gimmick perasmian sebelum menghadiri majlis berbuka dan menunaikan solat berjemaah di masjid berkenaan. Masjid Al-Ikhwan mula dibina pada 13 Disember 2016 dan siap sepenuhnya pada Oktober 2020 dengan kos 6.6 juta ringgit. Masjid yang mempunyai ruang solat dengan kapasiti 1,500 jemaah itu menyediakan kemudahan parkir berbumbung, kemudahan internet dan peralatan rakaman siaran langsung berkualiti definisi tinggi HD. Baik, 1.7 juta ringgit diperuntukkan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP bagi menyantuni golongan mualaf. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Naim Mokhtar, bantuan ini adalah sebahagian daripada wang zakat yang berjaya dikumpul MAWIP melalui komitmen para pembayar zakat. Dan seluruh warga MAWIP yang sentiasa berusaha untuk memastikan wang-wang zakat yang disumbangkan kepada MAWIP disalurkan dan disalurkan kepada mereka-mereka yang berhak. Dalam masa yang sama juga, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih khusus kepada pembayar-pembayar zakat, sebab kalau pembayar-pembayar zakat di wilayah persekutuan ini tidak memberikan sumbangan begini, manakan apa itu MAWIP akan dapat untuk mengagihkan sumbangan-sumbangan ini kepada mereka-mereka asnaf, golongan asnaf dan pada ini kepada saudara-saudara baru kita. Beliau berkata demikian pada majlis berbuka puasa Rahmah Ramadan MAWIP bagi meraihkan saudara baru atau mualaf di Dewan Semarak Kayangan Felda Kuala Lumpur. Pada majlis tersebut, Pertubuhan Kebajikan Islam Kebangsaan Perkim telah menerima cek securan sebanyak RM800,000 dan juga Persatuan Cina Muslim Malaysia turut menerima sebanyak RM200,000. Baik, di Pahang, hampir 1,500 orang yang terdiri daripada anak-anak yatim, pusat tahfiz asnaf dan masyarakat setempat telah diraikan dalam satu majlis iftar yang diadakan di Masjid Al-Falah, Kampung Lebu Bentong. Pahang menjadi lokasi kelima daripada 13 negeri bagi penganjuran Majlis Santuni Kasih Ramadan oleh Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW.
Majlis yang dihadiri Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah yang juga Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bertujuan merapatkan jalinan ukhuwah di antara kementerian berkenaan dengan masyarakat setempat. Dalam majlis itu, KKDW turut menyerahkan bantuan kit peralatan dan kursus Quick Win Kemas kepada 10 peserta dalam bidang jahitan dan masakan dengan jumlah keseluruhan bantuan sebanyak RM20,000. Majlis Santunan Kasih KKDW berikutnya akan diadakan di Johor, Perak, Wilayah Persekutuan, Kedah, Perlis, Negeri Sembilan, Sabah, Kelantan dan berakhir di Sarawak. Sementara itu, Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan menghadiri majlis berbuka puasa bersama kira-kira 500 orang warga Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM di Pusat Islam Pangkalan Udara Sendayan Bandar Seri Sendayan. Turut hadir Panglima Tentera Udara Jeneral Tan Sri Muhammad Ashar Khan Goriman Khan. Pangkalan Udara Sendayan merupakan lokasi pertama beliau bersama warga Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam majlis berbuka puasa tahun ini. Pada majlis tersebut, Datuk Seri Muhammad turut menyempurnakan penyampaian sumbangan kebajikan Yayasan Lembaga Tabung Angkatan Tentera kepada 50 orang daripada 5 kategori penerima termasuk asnaf, anak-anak istimewa, orang kurang upaya, pesakit kronik yang terdiri daripada warga TUDM dan waris, balu dan saudara baharu. Seramai 99 orang asnaf di seluruh Langkawi menerima bantuan barangan asas dan wang tunai menerusi 3 siri jelajah Ramadan Lembaga Pembangunan Langkawi LADA 2023 yang disampaikan kepada penduduk dari 3 buah kariah berbeza dengan kerjasama 3 buah anak syarikat LADA dan Radio Television Malaysia RTM. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Pengurusan LADA Ahmad Fuad Cik Ani Elias Abdul Ghani berkata, peruntukan khas disediakan pihaknya untuk aktiviti kebajikan dan keagamaan sepanjang Ramadan kali ini. Dan anak-anak syarikat LADA sendiri yang terlibat, kita menyediakan peruntukan-peruntukan khas pada setiap tahun untuk penyaluran program-program bantuan seperti ini untuk orang yang asnaf-asnaf yang kurang berkemampuan. Setiap lokasi menyaksikan 33 orang menerima selari dengan 33 tahun penubuhan LADA. Siri seterusnya akan melibatkan 2 buah masjid iaitu Masjid At-Taqwa, Kampung Kisab dan Masjid Al-Falah, Padang Mat Sirat dan akan berakhir pada 12 April depan. Negeri FM mengambil giliran daripada 26 stesen radio RTM yang terlibat dalam melaksanakan program Jelajah Ramadan RTM di 3 buah masjid. Tanggungjawab sosial korporat CSR itu melibatkan seramai 112 orang asnaf yang disantuni menerusi Jelajah Ramadan RTM Negeri Sembilan 2023. Program ziarah dan penyerahan sumbangan dilaksana di 3 buah masjid serta 10 buah rumah orang asnaf. Penyampaian sumbangan di lokasi jelajah edisi itu disempurnakan oleh Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun. Terima kasih kepada semua yang turut hadir pada hari ini dalam meraihkan majlis bersama asnaf iaitu majlis berbuka puasa. Dan alhamdulillah hari ini juga kita menyampaikan sumbangan daripada Mainz untuk anak-anak yang kurang upaya dan asnaf miskin di Dun Skamat. Dan kita harap bahawa Ramadan dan hari raya ini dapat disambut dengan meriah dan kita berharap juga mereka semua mendapat keredaan daripada Allah SWT. Dalam hal itu, pengarah Jabatan Penyiaran Malaysia Negeri Sembilan, Kamal Rosli berkata, rakan strategik Negeri FM antara pihak yang turut sama menyokong dalam usaha menjayakan program itu. Alhamdulillah, tujuan utama kami adalah untuk bersama-sama rakyat bagi membantu sikit sebanyak membantu masyarakat setempat menghadapi untuk kehidupan. Jadi bersama dengan penaja kami berjaya mengurangkan sedikit bebanan kepada mereka. Jadi alhamdulillah, saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak masjid dan juga pihak penaja. Sementara itu, penerima bantuan turut menzahirkan rasa syukur dengan keprihatinan yang diberi kepada mereka. Perasaan saya rasa bersyukurlah dapat bantuan ni antara ramai asnaf saya yang terpilih kan.
Saya bersyukurlah. Saya memang banyak memerlukan bantuan. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Mains, Baitul Mas, Negeri Sembilan dan juga pembayar zakat untuk Negeri Sembilan punya dan pihak masjid Sikamat. Amat-amat gembira, terima kasih sempena belia yang mulia. Kebetulan memang memerlukan sangat duit ni sebab suami masuk ubat. Terima kasih pada MB, RTM, pihak masjid dan NGO. Memang jutaan terima kasih sangat-sangatlah. Memang gembira sebab dengan keadaan akak macam ni. Beralih ke perkembangan luar negara. Kedatangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Hainan, China diterima baik komuniti Muslim setempat. Perasaan itu dikongsi tetamu yang menghadiri majlis iftar bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mereka sempat berkongsi perasaan teruja kerana dapat beramah mesra dan berbual bersama Perdana Menteri. Asal orang Hainan. Suruh dia kalau ada masa datang, insyaAllah datang saya Siti. Saya Siti cantik. Di Malaysia saya kena masuk itu di Putrajaya. Pada majlis itu juga, Perdana Menteri sempat mengimamkan solat maghrib dan menunaikan solat tarawih bersama wakil komuniti Muslim Hainan serta delegasi Malaysia yang menyertai forum BOAW untuk Asia BFA 2023 di Hotel BOAW Golden Coast. Beliau kemudian dijadual hadir ke mesyuarat bersama kepimpinan tertinggi pengendali projek utama laluan rel Pantai Timur ECRL, China Communication Construction Company CCCC. Datuk Seri Anwar juga akan menyampaikan ucapan pada sesi pembukaan plenary BFA 2023 yang turut dihadiri Perdana Menteri China Li Qiang. Seterusnya mengadakan mesyuarat dua hala bersama Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong. Lawatan rasmi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke China amat signifikan kepada pengukuhan hubungan dua hala kedua-dua negara. Ini penting bagi meningkatkan lagi kerjasama dalam sektor perdagangan, pelaburan dan pelancongan. Menurut Dekan Nottingham University Business School China, Profesor Kong Kok Wei, masyarakat perniagaan di China mendukung pembangunan ekonomi di Malaysia. Ini rentetan daripada sejarah perdagangan dan pelaburan yang terjalin sejak tahun 2009. Anwar Ibrahim's acceptance by the Chinese people would really depend on various factors, such as his political stance, the nature of his visit, and the perceived benefits of the economic collaboration between the two countries. Generally speaking, the Chinese people have supported Malaysia's economic development, and the two countries, as I mentioned, have a long history of trade and investment ties. Malaysia juga perlu terus meneroka peluang pelaburan dalam pelbagai sektor, termasuk infrastruktur, tenaga dan teknologi. Dalam perkembangan berkaitan Menteri Luar China, Qin Gang berkata China dan Malaysia perlu terus memperkukuh kerjasama yang saling menguntungkan dan memantapkan ikatan persahabatan yang terjalin sejak sekian lama. Gang berkata demikian ketika mengadakan pertemuan dengan rakan sejawatnya, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir di Beijing. Menurutnya, selaku negara membangun dan ekonomi baru muncul yang penting di Asia, China dan Malaysia harus membentuk sinergi kukuh untuk melawan segala risiko serta cabaran. Katanya lagi, berperanan sebagai kuasa progresif di pentas antarabangsa, kedua-dua negara ini harus memberi sumbangan lebih besar kepada keamanan, kestabilan serta kemakmuran rantau dan dunia. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Zamri berkata lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke China akan melonjakkan hubungan Malaysia-China ke tahap yang lebih tinggi. Beliau turut menyuarakan kesediaan Malaysia untuk berganding bahu dengan China ke arah memelihara ketenteraman rantau dan membina komuniti berkongsi nasib China-ASEAN yang lebih rapat. Perlawanan bola sepak Liga Super 2023.
pertembungan kini semakin sengit dalam memburu tahta kejuaraan. Jumaat 31 Mac, Johor Darul Ta'zim bertemu Sabah FC 9.30 malam secara langsung di TV2 dan saluran sukan RTM. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Click. Beralih ke sukan. Kementerian Belia dan Sukan KBS menyokong cadangan Majlis Olimpik Malaysia MOM yang mahu memindahkan ibu pejabatnya ke lokasi yang lebih mudah diakses beserta dengan fasiliti lebih moden demi menjaga reputasi dan imej badan sukan utama negara itu. Menurut menterinya Han Ayoh, satu pertemuan akan diadakan dengan MOM dalam masa terdekat bagi mendengar cadangan mereka membina sebuah bangunan baharu berdekatan dengan Asiata Arena di Bukit Hiara. Untuk masa hadapan, saya juga bersetuju bahawa lokasi ini sudah tidak berapa sesuai untuk peranan yang dimainkan oleh OCF. Jadi kita kena melihat perancangan bukan sahaja sekarang tetapi untuk 10, 20, 30 tahun yang akan datang. Dan saya juga satu sehaluan dengan Tan Sri Noza, saya percaya bahawa sukan kita juga perlu melalui proses modernisasi. Okay? Dan kita kena mulakan proses itu dengan fasiliti dulu. MOM bercadang membina sebuah hub sukan yang lengkap dengan ruang pejabat dan kemudahan latihan prestasi tinggi bagi memenuhi keperluan semua pihak berkepentingan di bawahnya. Ibu pejabat mereka ketika ini bertempat di Jalan Hang Jebat yang dibina pada tahun 1991. Baik, ini berita gembira buat seluruh peminat dan pemain hoki di Lembah Kelang. Selepas menyepi selama 5 tahun, kejohanan Liga Hoki Kuala Lumpur kini bakal diadakan kembali dengan memberi fokus kepada penyertaan semua peringkat kategori dan usia. Presiden Persatuan Hoki Kuala Lumpur, Vignes Warren berkata kejohanan tersebut mendapat sokongan penuh daripada Konfederasi Hoki Malaysia selain berharap lebih banyak penaja tampil menyokong usaha mengembangkan sukan ini di setiap peringkat. Fokus kita adalah untuk memberi peluang kepada semua lapisan hoki di khususnya di Kuala Lumpur. Jadi selalunya kalau kita lihat Liga Hoki ini hanya sebagai satu liga yang kompetitif. Tetapi kita lupa sukan untuk kesihatan dan sebagainya. Jadi Liga Hoki Kuala Lumpur dijangka diadakan pada hujung tahun 2023. Penyertaan melibatkan kategori 14 tahun ke bawah sehingga peringkat usia 60 tahun selain Liga Wanita turut diperkenalkan. Saudara, berita pagi berakhir di sini. Selamat menunaikan ibadah puasa sepanjang Ramadan ini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Yang sahih di RTM.